Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dah selesai solat maghrib dan jamak takdim isyak. Ni kita dah tukar persalinan ihram. Tengok sempurna Wan pakai ihram. Tengok cantik. Sedap-sedap. Alhamdulillah. Ihram dia lawa. Okay. Alhamdulillah. Terima kasih tu. Tunjuk ajar tu. Alhamdulillah. Kan dia tak nampak jahitan kau kalau dia lipat ke dalam. Okay. Okay. Kau boleh tinggikan sikit kan. Okey. Dah siap. Ya. Boleh sempat. Kita orang dah persalinan umrah dah. Persalinan ihram. Gate 35 tapi tak buka lagi. Jadi kita stay dekat ni. Gate 31 dah nak masuk gate dah. Gate kita C35. Ni Wan belakang. The first time. InsyaAllah semoga dipermudahkan urusan. Ni ramai kat sini. Ramai. Berkelip-kelip lah. Macam bintang ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Sikit lagi ni suasana kat ruang menunggu. Kita sedang menunggu kat sini. Ni jemaah-jemaah Brunei ni. Ni ada tiram table. Tiram table ada 5 group . Ramai. Kita tim 2 group. So ni sedang ruang menunggu. Tawar ni. Okey, alhamdulillah. So nanti kita tengok dalam kapal yang mana. Okey, mai. Okey, kita dah nak boarding. Ni aku punya tiket. Flight ni delay tau. Ni pukul 20.40 kan. Dah the flight 21.40. Sepatutnya 19.40. Ada delay 2 jam . So ni gate C35. Patut ada bagi kupon RM30 tadi . Ni ada GPS pula ni. GRP. Ni seat aku ini 21 hash. 21 hash second daripada window. Kalau window dia K . Tarikh dia 7 Disember 2023. Jadi kita nak masuk. Okay, kita dah nak masuk ke flight dah. Ni group tiram depan kita. Group tiram ada 5 group. Flight delay 2 jam . Kita tengok flight time. Labbaikallahumma labbaik. Baiklah sari kala-kala baik. Innal hamda wal ni'mata laka wal mukla sari. Kita masuk kan. Masuk. Ready. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Kelas-kelas orang depan kita ni. Tapi tak ada seat kosong. Jadi kena berdiri ke tepi. Oh ya. Yeah. Seat nombor mana ni? Nombor 1K. Seat single. Oh, dah dapat minum lah. Dah nak bagi ni lah. Alhamdulillah sampai insyaAllah. Ingat nak bagi sirah dia. Belum lagi. Kita dah duduk dekat seat kita. Seat dia betul-betul kat sayap . Memang tak nampak bawah. Ngam-ngam kat sayap . Okay, jadi nanti kita jumpa lagi di esok situasi di Jeddah insyaAllah. Airport Jeddah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.